Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya nak mengajar bagaimana nak membuat lembaran kerja ataupun worksheet menggunakan TeacherMate. Pertama sekali, type TeacherMate. Kemudian, tekan ini, login. Kita boleh masuk email MOE. Sign in with Google. Kita pilih MOE. Dah masuk. Jadi plan kita Pro Open House. Okey. Inilah my worksheet. Yang bagusnya dia boleh buat folder. Okey, saya dah buat folder tahun 2, tahun 4. Nak buat folder, pergi dekat action, create folder. Matematik tahun 6. Tekan OK. Macam mana nak buat worksheet pula? Ada dua. Sini boleh. Dekat sini pun boleh. Kita tekan. Kita namakan worksheet kita nilai notebook. Folder yang kita nak pergi itu dekat matematik tahun 2. Description, sila jawab soalan ini. Okey, background ni, dia boleh upload JPEG, PNG, GIF, PDF ataupun DOC file, Microsoft Word. Kita klik je kat sini. Kita pilih yang mana kita dah buat menggunakan pen ataupun Photoshop ataupun PDF. Okay, kita klik yang ni. Okey, dah keluar dah. Pick another file. Dia ganti yang ini. Kalau cancel, memang hilang lah. Terus pergi make my file kat bawah ni. Okey. Dah masuk dah dalam worksheet yang kita nak bagi pada student. Okey. Kat sini, dia punya fungsi. Jadi, kita klik satu-satu. File ni, dia boleh change background. Add blank space. Saya tak guna. Review ni, boleh zoom ataupun preview. Edit ni, kalau kita dah buat, dia boleh undo. Kita boleh ni, ke depan semula. Duplicate atau delete. Format. Insert. Ha, insert ni, yang kat sini lah. Scoring ni, kita boleh bagi dia scoring. Yang ni, update all scoring kalau nak sekali semua. Okey, jadi kita mulakan ini select. Kita nak buat short answer. Kita pergi dekat sini sebab yang ni, ini saya nak buat matching. Yang ni. Okey, klik kiri. Dia akan keluar. Kita boleh besarkan. Double click yang ada tanda soal ni. Ha, dia akan keluar yang ni. Number of point. Kita boleh letak score berapa. Please correct answer. Okay. Jawapannya 120. Okay. Ini kalau answer must match the case upper or lower to be correct. Maknanya kalau ada pilihan banyak boleh tick ini. Kalau ada satu tak payah. Okay. Okay, masalahnya jawapan budak kecil macam ni, jadi kita boleh adjust size 48 besar. Font dia bagi yang macam ni saja. Saya lebih suka ambil Comic Sans. Okay. Pencil border. No border, nak border boleh. Warna hitam. Ketebalan border tak ada, nak tukar boleh sini. Okey, dah siap. Kita pergi yang ni pula. Drop down. Kita klik. Soalan mana kita nak? Okey, soalan sini ya. Okey. Besar ni.
tekankan di soal ni. Dua kali. Okey. Number of points, 1. Saya akan letak 220. 230. Tekan sini untuk tambah. 240. Berapa banyak pun boleh. Nak shuffle order pun boleh. Tak ikut urutan. Okey, save change. Oh, lupa nak answer dia apa. Okey, klik. Jawapan ni adalah ni. Save. Okey. Nak besar pun boleh. Size 36. Font boleh tukar. Okey, nanti dia tak boleh klik ni. Dekat preview nanti boleh klik. Okey, kita yang P ni. P ni untuk pelbagai soalan lah. P ni paragraph. Maknanya jawapan paling panjang lah. Selalunya buat essay. Kita pun boleh test juga kat sini. Double click. Kita cuma letak nombor saja. 238. Save. Kita boleh ubah saiz. 48. Besar sangat. 24. Lepas tu font saiz komik. Itulah satu mana yang kamu suka. Yang terjadi. Kita teruskan. Okey, matching. Pertama sekali kita tekan key sampai habis luas dia. Lepas. Lepas tu. Edit matching lagi sekali. Sebab dia kita tak boleh edit dulu. Kita kena ada satu lagi matching. Double click. Klik yang ni. Ini jawapan dia. Lepas. Okey. Macam mana kita nak edit? Macam mana kita nak matching kan dia? Klik yang ni. Tekan shift. Ada simbol tambah tu. Klik je. Tekan jawapan dia. Dia akan jadi hijau. Lepas shift. Kita cuba lagi sekali. Matching. Satu. Klik lagi sekali. Untuk jawapannya ni. Lepas. Klik yang ni. Tekan shift. Pergi pada sini. Dia akan buat garisan sini. Senang kan? Okey. Kita pergi pada multiple choice pula. Okey, cikgu nak saya nak buat yang inilah. Multiple choice. Klik yang ni. Sini ada 3 pilihan, jadi saya pilih 3 choice. Pergi kat sini. Baik. Walaupun dia ada macam ni cara. Kalau kita taik dia, dia akan pergi melintang pula. Edit multiple choice. Point dia 1. Number of choice 3. Jadi, save dulu. Kita klik ini untuk correction answer. Yang ni boleh jawapan yang betul, kita boleh pilih. Jawapan yang betul ialah sini. Dah, cukup. Yang ni pula, kita nak buat checkbox answer. Klik yang ni. Kita pergi, kita buat sini. Besar sikit. Tentulah. Rapatkan. Okey, ni lapar tak nampak, kita boleh tekan transparent. Dah nampak lah. Dan edit checkbox. Point dia 1. Ini point ni untuk tukarkan berapa banyak lah. Kalau ada 2 jawapan yang betul, kita tanda 2 lah. Okey, jawapan yang betulnya ialah ni dengan ini. Okey. Yang ni
Saya tak tahu apa fungsi dia. Tapi paling saya suka ialah mat. Okey, mat ada numbers, fraction, mixed number dan algebra. Jadi kalau number pun boleh letak di sini. Number. Jawapan je lah. 534. Okay, dia boleh allow koma. Minus, negatif atau allow decimal. Ni kita boleh antik kalau kita tak nak. Okay, skip. Boleh tukar. Boleh tukar saiz. Font. Okay. Yang matematik untuk fraction pula. Yang ni kita boleh letak sini. Besar di mana. Dan kita boleh letak answer. Yang tanda soal pertama ni kita letak answer dulu. Okey, yang atas 4, yang bawah 7. Ha, kalau ada jawapan lain, kita boleh tambah sini lah. Same. Okey, yang ni kita boleh buat mix number. Klik kanan. Okey, kita buat mix number. Kita klik saja kiri. Dia keluar. Nak besar, boleh tarik. Nak kecil pun boleh tarik. Okey, boleh adjust. Okey, double klik yang ni. Yang ni yang depan. Satu. Dua. Dua. 7. Save. Okay, kita mulakan teks. Teacher. Sun. Save. Sekarang satu, kita type lagi untuk dia pilih. Sun. Okey. Jadi, kita main true or false. Kita boleh pilih antara empat ni. Okay, kita buat lagi sekali untuk soalan kedua ni. Okay, yang ni kita tek sini. Okay, kita nak buat audio recording. Dia pro. Sebab kita pun package pro. Kita besarkan sini. Kita record. Ini sesuai untuk bahasa Melayu dan English. Ini record. Sun. Allow. Sun. Okay. Stop. Nanti dengar. Attach to worksheet. Okay. Dia dah ni. Kita tekan play. Dia akan dengar. Dekat preview nanti. Oh, dia tekan yang mana satu. Jawapannya. Okay, ini kita set dia tu. Ini kita set dia. False. Okay, ada lagi link. Link ni untuk sebelum jawab soalan, student boleh klik link untuk reference rujukan sebelum menjawab soalan. Okay, ni pun pro juga. Yang ni draw. Boleh ambil lukis. Highlight ni. Kalau ada perkataan highlight tu, kita boleh highlightkan. Yang ni. Please. Itulah fungsi-fungsi tu dalam Teacher Mate. Saya nak bagi tahu. Kena double check jawapan dia. Betul-betul jawapan. Sekiranya salah buat dan sudah assign ke student,
soalan ini tak boleh nak diedit semula. Kena make a copy. Okey, itu adalah security teacher mate. Jadi dah siap ni? Kita preview. Okey, kita preview. Yang ni memang dia beri, saya pun tak tahu apa fungsi dia ni. Untuk student lah, boleh tukar, boleh draw, boleh type apa semua. Tapi nanti kita boleh lock ruang untuk type apa-apa. Kita cuba jawab. Okey, kita boleh reload kalau Ando kalau ada masalah. Okey, yang ni. Yang ni tarik sini. Okey, yang ni kita boleh answer dalam bentuk decimal. 150. Yang ni ada anak panah ni, kita boleh pilih yang mana. Tentu kita tersalah. Kita tengok kali berapa. Yang ni. Isi markah. Yang ni 540 534. Yang ni kita boleh tick sini. Yang ni kita buat salah satu. Yang ni 4/7. Yang ini 1/3/7 contoh. Kemudian dia pun check answer. Okay, dia check. Ini untuk ni lah. Kita punya sama ada betul tak. Okay, yang warna merah ini adalah salah. Yang ni pun ada salah. Nanti dekat murid dia akan tunjuk view. Okay, yang ni memang salah. Jadi kalau ada line merah ni memang salah. Hijau betul. Ni pun betul. Okay, jadi skor 60. Kita boleh set berapa betul per berapa soalan. Jadi kita boleh tutup ni. Kita nak kita pastikan semua dah betul jawapan dia, tak ada kesilapan. Sekiranya kalau ada tersilap, kita boleh buat, kita boleh letak komen nanti dekat student tu. Okey, ni saya nak assign worksheet ni kepada student di Google Classroom. Saya boleh tutup ni. Okey. Bila kita tutup, dia akan keluar. Click assignment or preview this worksheet. Mana kita preview ni semula. Okey, kita klik balik. Assignment. Kita klik assignment. Dia dah beritahu. Kalau kita buat teacher mate, memang masuk. Tak perlukan permission. Kalau kita buat Google Classroom, kita kena masuk. Dia masuk kena ada permission MOE. Email MOE. Canvas, saya belum try lagi. Okay, saya ambil Google Classroom. Next. Okay. Dekat Google Classroom saya ada testing dan ada kelas-kelas yang ni. Jadi, saya test dulu. Okay. Pick individual student ni. Kalau ramai, kita boleh pilih mana student yang kena buat lah. Selalunya kalau macam murid galus ke murid berapa expert untuk nak jawab, boleh kita pilih. The next. Okay, yang ni assignment based on berapa, 100%. Lepas tu nak score ataupun point earn apa possible. Yang ni kalau return, boleh dapat tengok score dan correct answer individual item. Yang ni saya pilih score and correct answer. Okay, next. Okey, yang ni yang ada tu tadi yang atas tu sudah boleh buat apa? Jadi saya antik semualah sebab dia akan mengganggu soalan pun nanti. Dia boleh conteng, boleh draw. Okey, kita save. Okey, ini copy to clipboard ni maknanya kita boleh hantar dekat WhatsApp lah. Kalau ni, kalau dah ada ni tak apa. Kita masuk kelas Google Classroom. Okay, ini Google Classroom saya. Saya nak tengok assignment tu pergi mana. Okay, dia dah masuk sini. Nilai nombor. Okay, nilai nombor 456 tadi.
Okay. Ini saya nak masuk kepada student. Okay, student akan terima assignment ini di dalam classroom diorang. So, testing, password. Okay, yang ini baru terima. Jadi, dia klik yang ni dan dia view klik yang link ni, assignment ni. Dan dia mula boleh jawab. Okey, pertama sekali bila dah klik, dia suruh begin with Google. Maknanya kita kena masuk semula menggunakan email MOE sendiri. Okey, murid dah boleh jawab. Dah keluar ni. Murid dah boleh jawab. Ni dia draw sini. Dan ni. Okey, kalau dia ada masalah macam ni, dia boleh undo. Buat sini, pergi sini pula. Okey. Yang ni boleh type 120. Yang ni buat pilihan 140. Yang ni okey, type balik semula, kita keluar balik air ni. Okay, yang ni terus kita type 234. Yang ni kita pilih yang mana yang ni betul. Yang ni kita boleh tick yang ni. Yang ni buat 5/7. Ini letak 1, 3/7 tu dan I'm done. Bila done, dia akan dapat worksheet submission success. Dia akan dapat markah di atas. Iaitu ada 2, satu 8/10, satu lagi 80%. Okay. Bila dah siap, dia boleh tutup terus. Tak perlu turn in. Okey, dekat cikgu punya pula. Okey, ini cikgu punya. Dia boleh tengok di grade yang ini. Nilai nombor tadi dapat 80/100 terus return. Return 80. Tanya. Return. Okay, bila dah return, murid akan dapat email, markah dia 80. Okey. Macam ni cikgu nak semak. Dia tak turn in. Sini tak ada turn in. Kalau tengok, kita klik dekat view assignment ni, kosong. Dah hantar markah je. Tapi tak ada attach, attachment. Macam mana kita nak check? Kita kena check dekat teacher mat. Okey. Ha, dia akan keluar terus dekat sini. Dekat my worksheet. Matematik tahun 2, worksheet detail, assignment detail. Dia dapat 8/10. Dan kita double click yang ni, dia akan view. Okay, ni. Kita boleh tengok markah dia. Okay. Kalau misal kata kita tersalah bagi jawapan yang betul, kita boleh custom markah kita. Dia dapat 8, ada satu tu yang betul, kita boleh letak 9. 10. Yang satu. Okey. Nanti bila kita return dekat sini pun akan bertukar juga. Okey, siapa kita tunjukkan. Okey, comment. Okey, kita kata soalan 2A adalah betul. Maknanya kita tersilap jawapanlah. Dia buat betul. Mungkin ada sistem yang tak detect jawapan dia betul. Dia salah. Jadi kita kata jawapan tu kita boleh semak balik. Dan lepaskan komen ni. Kalau tutup balik komen, dia keluar balik dia tu. Dan kita return to student. Bila return to student, automatic dekat sini. Dekat grade ni. Dia akan jadi 90. Kita bagi markah balik semula. Dan kita return balik. Yang bestnya, parent tak perlu. Ini kalau dah dia tutup. Yang bestnya, parent tak perlu untuk turn in, ambil gambar, turn in dalam Google Classroom. Semuanya dah ada dalam ni. Dan yang tak bestnya, apabila
Okey, apabila nilai nombor ni dah assign, kita nak edit jawapan yang salah tu, nak betulkan, edit content, dia dah lock. Bila edit ni dah lock, kita make copy. Bila make copy, kita assign yang baru, jadi link dia yang baru. Okey, untuk student review balik semula assignment yang dia dah hantar, sebab kita dah return. Student boleh buka balik semula di sini. Dan seperti biasa, kena masuk semula pakai MOE. Studentnya. Okay, dia boleh tengok balik semula comment teacher, iaitu soalan lower A adalah betul. Okay, yang ni tak boleh nak view sebab dah betul. Kita view yang mana yang salah. Okay, contoh yang ni salah. Dia akan tekan sini. Correct answer macam ni. Poin dia kosong lah. Okay. Klik ni, tekan juga. Dia akan tunjukkan jawapan dia betul. Jadi, rasa bagus juga. Teacher Mate boleh digunakan. Okay, itu sahaja yang saya dapat ajar untuk Teacher Mate. Semoga cikgu-cikgu dapat memberi gebaran kerja kepada murid-murid. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.